Pengundi pada pilihan raya negeri PRN nanti diminta tidak tertipu dengan parti PAS yang penuh dengan muslihat dan penipuan. Pengerusi Barisan Nasional BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, politik sedemikian yang dibawa pimpinan PAS sehingga memenangkan parti itu perlu ditolak dan tidak boleh dibiarkan. Menurutnya, pemimpin dan ahli parti diminta mematahkan muslihat dan penipuan itu demi mengembalikan semula kemenangan BN dan Parti Kerajaan Perpaduan pada PR nanti. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Korban Perdana dan Jamuan Rakyat di Pantai Penuju Kijal, Kemaman hari ini. Terutadi Pengerusi UMNO Negeri Terengganu, Datuk Seri Dr. Ahmad Said dan Pengerusi Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda, Datuk Seri Ahmad Syabericik. Ahmad Said berkata, penjelasan perlu dilakukan BN bagi menyedarkan pengundi yang akan mengundi pada PRN di enam negeri nanti bagi mengelak rakyat terus tertipu dengan penipuan itu.